gadis Melayu daripada selatan, daripada utara kita bawakan iaitu Kedah. Istimewa sebenarnya hari ini sebab kalau anda saksikan ada persamaan antara kesemua benda-benda tersebut. Kita akan kongsi berkenaan dengan gaya baju kurung Kedah. Jadi hari ini kami bawakan iaitu Nur Azrin Azman selaku koreografer JKKN Negeri Kedah untuk kongsi berkenaan topik tersebut. Apa khabar Kak Azrin, sihat? Baik. Selamat pagi. Selamat pagi. Panas sikit no? Tak apalah. Tak apa, dah biasa. Dah biasa. Okey, jom kita nak cerita ni. Baju kurung Kedah ni ada macam jenis no? Okey, baju kurung Kedah ni disebut sebagai baju Kedah, dikenali sebagai baju sekerat di Kedah. Dan mula wujud pada tahun 1803, iaitu pada zaman Sultan Ahmad Tajuddin lagi. Jadi baju yang kami bawa ni ada dua lainan lah. So satu kita bawa yang lama, satu lagi agak moden. So kalau kita tengok pada baju kuning tadi tu, baju Kedah kuning tadi tu, dia pola dia di bahu, tak dia kalau kata kan sekarang ni kalau moden dia akan sama ukuran bahu tu tak jatuh. Tapi kalau kata baju Kedah lama ni, dia punya pola dia akan jatuh. So pakaian baju Kedah ni dipakai untuk pergi ke bandang. Kalau dululah pergi ke bandang, lepas tu motor kayu dan sebagainya lah. Jadi baju Kedah ni tak boleh dipakai bila kita menghadap sultan pada ketika itu. Lepas tu baju baju Kedah yang warna biru tadi tu. Okey. Biru muda tadi. Biru muda, okey. Macam kain songket sikit lah. Yang tu sebab telah dimodenkan. Telah dimodenkan. Dan tapi masih kekalkan lama tu yang di bahagian bahu. Dan potongan di tangan pula agak kecil. Kalau dilihat dengan baju Kedah warna kuning tadi tu. Okey. Lepas tu dia punya pakaian kain tu. Kalau dulu, baju Kedah sering dipakaikan dengan kain pelekat. Dia tak boleh, kalau sebab pada ketika itu kain batik tidaklah begitu popular di negeri Kedah. Sebab tu kita dipakaikan dengan kain pelekat. Tapi yang moden ni lain sikitlah. Kain dia dibuat sendiri. Patternnya pun lain juga ya? Pattern dia lain juga. Lepas tu dari segi kain, of course lah daripada songket kan. So tak ada masalahnya. Lagi satu, macam shoe pakai sekarang ni. Shoe pakai sekarang ni, itu moden. Sebab ikut bahu dia tak jatuh kan. Itu moden. Ni kira moden lah ni. Itu moden. Tapi tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab, tapi yang lama kita kena kekalkan lah. Betul. Tapi yang seronoknya baju kurung Kedah ni, nampak selesa kan? Selesa sebab baju harian kan? Baju harian. Baju. Tak ketat. Tak. Kalau berpeluh, berangin masuk. Kan? Kalau kata baju ketat, kita susah nak buat kerja lah. Kalau untuk yang moden ni mesti untuk pengantin ya? Moden kalau untuk pemakaian sekarang ni selalunya untuk pengantin, untuk majlis-majlis pertunangan macam tu, tak kisahlah. Tapi untuk hari raya, betul. Macam kita ada dua lagi baju ni, hijau dengan warna hitam. Ini pun kira moden jugalah. Okey. Yang satu lagi ni, Syu, untuk pengetahuan Syu, baju kebaya labuh Kedah. Okey. Yang ni memang tak popular sangat. Tapi dia mula wujud dengan pengaruh saudagar Arab yang mai ke tanah Melayu untuk berdagang. So dia ada sikit pengaruh Arab lah. Jadi kalau kata Syu tengok pada baju kebaya labuh Kedah ni, dia tak ada kelepek. Tahu tak kelepek tu yang lipatan tu kan? So dia amat berbeza dengan baju kebaya labuh yang lain lah. Lepek tu yang daripada leher dia tu kan? Leher dia tu akan sama saja. Dia takkan ada lipatan kelepek tu. Okey. Selalu digunakan waktu bila pakaian seperti ini? Pakaian untuk baju Kedah labuh ni, baju kebaya Kedah labuh ni, mula dipakai pada 1920-an. Mula terkenal lah. Jadi sampai sekarang orang akan pakai untuk majlis-majlis keraian, majlis-majlis perkahwinan, macam itulah. Okey, macam Kak Aziz ni daripada sebenarnya merupakan koreografer JKKN ya, Negeri Kedah.
apa agaknya pakaian yang paling sesuai sekali untuk penari-penari wanita apabila membuat persembahan tarian di pentas? Okey, kami di Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara ni, kami kena kekal kain yang lama mahupun sekarang kita apa ikut zaman kan, moden. Kami akan pakai yang tradisi untuk mempamerkan kepada masyarakat lah, supaya masyarakat tahu ini baju Kedah yang lama, okay. Ini baju Kedah yang baru. Tak ada lah kita akan ketinggalan zaman. Benda-benda tu kami kena jaga. Kalau kata kita tak kekalkan benda tu, habis. Tak ada orang pakai, tak ada orang tahu, habislah. Okey, terima kasih kepada Nur Azrin Aznas selaku koreografer JKKN Negeri Kedah berkongsi berkenaan dengan fashion kurung Kedah. Sangat istimewa sebenarnya, macam-macam input dan juga maklumat terkini yang terbaru kita tahu daripada Puan Aziz. Terima kasih bersama kami hari ini. Sama-sama. Okey, sekali lagi kami nak bawa anda saksikan ini bingkisan kerabu daging mentah oleh YB Mahfuz. Saksikan.